Assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita akan belajar bahasa Arab tentang keluarga saya. Keluarga saya iaitu Usrati. Usrati. Okey, jom kita start. Baiklah. Ahli keluarga yang pertama ialah Abun. Abun. Abun ialah bapa atau ayah. Abun. Bapa atau ayah. Yang seterusnya, Umun. Umun. Umun ialah ibu. Ibu. Seterusnya, Jadun. Jadun. Jadun ialah datuk. Seterusnya, Jaddatun. Jaddatun. Jaddatun ialah nenek. Seterusnya, Akhun. Akhun. Akhun ialah abang. Seterusnya, Ukhtun. Ukhtun. Ukhtun ialah kakak. Baik, itu saja untuk bahasa Arab hari ini. Nanti kita belajar tentang perkara lain pula ya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, murid-murid. Bye.